Fokus okay, kat mana? Tak, bola dia. Mana bola dia? Bola tu kat dalam. Kau nak tukar? Tak payah, tak payah. Ketak-ketak sedap juga. Tapi nanti kaki kau punya darah tak boleh bilang tu. Kalau Haikal baik je. Kalau Haikal jadi dia datang menyebabkan bibit. Orang datang, bompak. Berapa yang mana-mana kan? Kalau Putra, kita nanti main back. Back 3, pemain kiri. Kiri? Left lah. Left kat sini kan? Tak, kalau diorang main sana, diorang ikut kiri lah. Diorang kau tukar side. Kalau diorang tukar lah. Mama, bola terbang. Belakang sikit. Ui, baik. Buka, buka.
Lila, masuk tengah, masuk tengah. Masuk tengah. Mana bola? Five space. Lagi-lagi besar pun tak apa. Buka tepi boleh. Minta bola. Kenapa dia nak kampu? Dia nak unggul ke? Jaga keeper. Ray, what the fuck? Saya ada supporter saya kita. Serious? Bapak kau tak ada? Hanif? Bapak kau tak ada? Aku pergi pati nak ibu. Aku punya bapak tu pekik-pekik. Dekat-dekat jalan-jalan. Fuh. Baik, Arfael. Kau mana baik?
Siapa punya bola ni? Kita punya. Polak lah. Iran. Jangan takut main kat sini. Boleh main. 25 minit right? Main 1-1 lah. 1-5. 2-0 lah bro. 2-0? Tak. Dia punya timing 20 minit. And the score is 1-1. Tak. Wanpa Syukri. Cacin. Tengah. Cacin lah, berat besar. Oh, budak tu macam nak mati kali. Adim, I give you 1 second. Shoot, hilang dia. Ifah ambil dia je. Ifah tak boleh. Ya, tapi pressure dia je. Pass into pass. If you let him go in front, later they got times. Baik! Tackle je, Apai! Apai eh? Apai. Tuan. Mikael, make another goal. Come on Miguel. Bukan aku punya phone. Passing. Go Miguel. Mikael. During game tak ada substitute. Bukan dengan Refah. Refah sana. Amal. Amal sini. Ni. During game tak ada buat substitute. Tak boleh. Yes, good try. Oh, yes. Try, yes. Try, Miguel. Oh. Nice trick. Boleh ya? Boleh lah. Ambil je. She take a shot. Oh. Apa susahnya? Susah pun. 3-1. Apa 3? Ada 2. Jurang 3. Ah, kita satu. Ah, Mikael. Berapa ada perempuan? Ah. 1 je. Got this. Open your eyes. Open your mouth. Open up. Ma, ambil dia. Ma. Bala ada biskit. Sarafel main. Sakti. Dari center back, dari right wing Sarafel. Kuat sikit. Come on, Mikael. Go, Mikael.
Ah, tu keluar. Why they all so tall lah? Biscuit Wah, lagi beri aku. Just go after, don't. Oh my god. Kau suka aku? Jangan risau, kita pula. Kau dah 50 minit. Aku. Do you have like a timing? Before, ada, 20 minit. Kau buat teddy bear pula.